Assalamualaikum semua. Di sini kita ada satu TV ya, Samsung UA40J5008 AR. Okey, di sini kita ada ni ya, kita ada tulis tarikh ni 2597 mainboard nah. Okey, ini dia punya nombor screen. Okey, ini dia punya LVDS ribbon dah, LVDS cable. Yang ni dia punya power board nah. Kita dah tulis OK 2597 ha. Tarikh ni 2597. Okey, TV ni speaker dia. Okey, TV semua hidup ah. Okey. TV semua hidup ah. Cuma TV ni skrin pecah. Okey, skrin pecah. TV hidup, tak ada masalah. Okey, TV hidup. Okey, untuk diniagakan ah. Okey, Samsung UA40J5008AK ya. Okey. Assalamualaikum.